Ya, okay, assalamualaikum semua. Okay, hari ini kita sambung lagi eh. Okey. Hari ini kita belajar tentang okey siri elektrokimia dalam tindak balas redox. Okey, apa kaitan siri elektrokimia dalam tindak balas redox? Okey, ingat pada tak siri, siri elektrokimia yang kita dah belajar tahun lepas? Okey, ingat lagi ah kan? ini siri elektrokimia. Ha, cara dia, cara nak hafal pun awak dah tahu kan? Okey, kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah supaya perkahwinan halal cukup agama. Okey, ini punya siri elektrokimia. Okey, apa kaitan dengan, dengan tindak balas redox? Sebab sebelum lepas ni kita akan belajar tentang ada uh, tiga proses dalam elektrokimia iaitu elektrolisis, sel kimia dan juga logam. Jadi semuanya tiga-tiga tu ada kaitan dengan tindak balas redox. Okey, yang pertama kita tengok kan kita ulang balik. Okey, semakin tinggi, okay, semakin semakin ke atas siri elektrokimia semakin ataupun kita kata semakin tinggi kedudukan logam dalam siri elektrokimia semakin mudah bagi atom logam, logam tersebut untuk melepaskan elektron untuk membentuk ion positif. Ha, jadi makin ke atas logam yang di atas maksudnya dia lebih mudah untuk melepaskan elektron berbanding logam yang terletak di bahagian bawah. Jadi dia lebih mudah lepaskan elektron untuk membentuk ion positif. Okay, sifat ini kita panggil sifat keelektropositifan. Makin ke atas logam tersebut kita kata semakin elektropositif. Okay, kita tengok pula. Okey, dalam dari segi elektrolisis. Okey. Elektrolisis awak tahu kan dia ada dua elektrod iaitu anode dan juga cathode. Anode elektrod positif, cathode elektrod negatif. Jadi di anode nanti ada ion n ion n ion. Okey. Anion ni okay. adalah cas-cas negatif. Jadi cas-cas negatif akan tertarik ke anode yang bercas positif. Okey, di sini dia anion anion ni akan lepaskan elektron. Sebab ingat eh anion dia bercas negatif, jadi kita kata dia lebih elektron. So, bila lebih elektron, dia akan lepaskan elektron. So, apa yang berlaku di sini dari segi redox, bila dia lepaskan elektron, kita kata di anod berlakulah proses pengoksidaan. Di mana ion-ion negatif ataupun ion anion akan lepaskan elektron. Okay, sebaliknya di katod, katod adalah elektron negatif. Jadi, elektron negatif, cat ion pula. Cat ion. Ingat, eh, kalau ada T tengah-tengah ni, dia adalah ion yang bercas positif kita tahu positif akan tertarik ke negatif. Jadi bila positif kita tahu dia kurang elektron. Jadi bila kurang elektron dia akan terima elektron. So dari segi redox, okey bahan-bahan yang terima elektron kita kata dia mengalami penurunan. Okay, penurunan. Jadi kita kata di kater berlakulah proses penurunan. Jadi kita kata elektrolisis ni adalah tindak balas redox di mana proses peroksidaan di anat dan proses penurunan di kater berlaku secara serentak. Okey, itu dalam sel elektrolisis. Okey, okay, okay, contoh-contoh tentang elektrolisis, cikgu akan, akan ajar lepas ni eh. Okey, yang kedua dalam sel kimia. Okay, sel kimia ingat lagi kan? Di mana dua logam yang berbeza, okey, dicelup dalam satu elektrolit, maka akan terhasillah arus elektrik. Okey, di sini okey, dalam sel kimia ada dua terminal. okey, ingat eh, sel kimia dia tak ada bateri. Dia tak ada bateri, jadi kita kata dia ada dua terminal dan terminal ni mesti daripada logam-logam yang berbeza. Okay, logam terminal negatif daripada logam yang lebih tinggi. Atau kita kata dia mesti adalah logam yang elektro positif. Okay, terminal negatif ni logam yang lebih tinggi akan lepaskan elektron. Macam cikgu ajar tadi lah. Yang di atas lebih mudah lepaskan elektron. Kan? Jadi logam yang lebih tinggi kita bertindak sebagai terminal negatif. Dia akan lepaskan elektron. Jadi logam ni kita kata dia mengalami pengoksidaan. Okay, pemahatian dia, logam yang lepaskan elektron tadi, logam yang lebih elektropositif tadi, dia akan menjadi nipis. Okey, nanti contoh cikgu aku tunjuk. Okey, terminal positif pula. Terminal positif adalah logam yang kurang elektro positif. Maksudnya yang terletak di bawah. Di bawah dalam siri elektro kimia. Jadi, uh, ni cikgu dah tulisan ni logam yang lebih rendah. Okey, logam yang lebih rendah ni pula, dia akan terima elektron. Kalau yang lebih tinggi, lepas elektron, yang lebih rendah akan terima elektron. So, dia akan okey, dia akan mengalami penurunan. Okey, sorry ini bukan logam yang lebih rendah eh. Kita kata Uh, ion okey okey kita di sini ion logam berenda akan terima elektron ion ah uh, okey sebab ion yang terima elektron okey jadi apa pembawa pematian dia adalah logam akan menebal okey logam tadi akan menebal okey itu dari segi sel kimia okay, kita tengok pula penyesaran logam pula okey penyesaran logam dari segi penyesaran logam, okay, logam yang lebih tinggi akan lepaskan elektron. Sama macam tadilah. Okay, contoh penyesaran ni, contohnya cikgu bagi tindak balas antara magnesium dengan kopram 2 sulfat. Okay, contohnya lah. Eh, jadi magnesium ni lebih tinggi, dia akan lepaskan elektron. So, magnesium ni akan mengalami pengoksidaan. Jadi, pengoksidaan dia akan jadi ion positif. Contohnya pada magnesium, dia akan jadi Mg2+. Kemudian okay, manakala ion yang lebih rendah. Okey, ion yang lebih rendah contohnya kuprum 2 ni lah, kuprum 2. Yang kuprum 2 ni dia lebih rendah, dia akan terima elektron. Okey, kalau kalau yang magnesium tadi mengalami pengoksidaan dengan lepaskan elektron, ion kuprum 2 pula akan mengalami penurunan sebab dia terima elektron. Jadi di sini pemahatian dia, okey, dia akan jadi atom logam. Okey, contoh saya akan tunjukkan sekejap lagi. Okey, kita pergi kepada yang pertama. Okey, contoh. Okey, ini contoh elektrolisis eh. contoh elektrolisis. Contoh elektrolisis larutan asid hidroklorik 0.0001 mol per diam padu menggunakan elektrod karbon. Okay, ingat eh. Dalam elektrolisis ada tiga faktor. itu faktor apa? Ia okay, faktor uh, siri elektrokimia, kedudukan ion siri elektrokimia, faktor kepekatan ion dalam larutan dan juga yang ketiga adalah jenis elektron. Jadi kita tengok 0.0001 mol per diam padu. Okay, dia larutan apa? Pekat ke cair? Okay, dia adalah larutan cair ingat eh sebab dia kosong pi kosong, kosong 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 satu jadi kita kata dia leuton cair dan dia gunakan elektrod karbon so untuk ini okey untuk ini okey kita lukis terus susunan radas ingat balik lagi, lagi kan okey bila elektrolisis kita susun susunan radas jadi okay, di mana ada dua elektrod di sini jadi digunakan elektrod apa karbon Kedua okay, dua, menggunakan elektrod karbon okey kemudian bateri di bawah okey bateri di bawah okay, kemudian ada apa bika ataupun ni kita panggil ni cell elektrolisis Okay, kemudian ada dua tabung uji yang kita telangkupkan pada dua elektrod ni. Okey, jadi apa fungsi tabung uji ni? Okey, untuk me, uh, mengumpulkan gas-gas yang terbebas. Okey, jadi di sini firstly awak kena tentukan lah. Okay, larutan ni kita guna larutan HCl cair. Okey, HCl cair. Okey, jadi di sini, okey, man, man, di mana satu anode, mana satu kated. Nak tahu anode dan kated, kita tengok bateri lah. Yang panjang positif, yang kiri negatif. So, ini adalah positif, ini adalah negatif. Jadi yang positif kita panggil anode positif. Okey, yang pendek ni, yang negatif ni kita panggil kated. Kated ataupun elektron negatif. Okey, seterusnya kita tengok. Okey, seterusnya kita tengok. Okey, ion-ion yang hadir. Okay, di sini kita tengok ion-ion yang ada hadir ada berapa? Larutan kan. So kalau larutan mesti ada empat ion yang hadir. Apa empat ion tu? Empat-empat ion tu. Okey, daripada asid tu sendiri, H plus dengan Cl minus. Daripada air, H plus dengan OH minus. Ingat okay, ada empat. Okey, ada empat di sini. Sebab apa? Sebab dia adalah larutan. Okey, so sekarang kita tengok ion-ion yang tertarik. Okey, ion-ion yang tertarik. Okey, ini positif. Positif yang tertarik adalah negatif. So, ion negatif yang tertarik ialah Cl minus. Dengan OH minus. Ini tertarik ke uh, anet. Manakala ketat disebabkan dia negatif. Negatif yang tertarik adalah positif. So yang tertarik adalah H plus daripada asid. Dan juga H plus daripada air. Daripada okay, jadi yang tertarik adalah H plus. Okay, sekarang ni kita tengok. Okay, di anet, antara dua ni siapa yang akan terpilih? Okay, ingat balik eh, faktor. Okay, disebabkan dia larutan cair. Jadi nitrogen dan kita guna kedudukan ion dalam siri elektrokimia. So antara dua ni kita pilih yang lebih rendah lah. So siapa lebih rendah? Hidroksida. So klor, klor, klor ion klorida ni takkan dipilih sebab kita di atas uh, di atas ion hidroksida dalam siri elektrokimia. So dia takkan dipilih. Yang terpilih adalah ion hidroksida. Okey, manakala dikatat H+ H+ dia tak ada dia tak, tak perlu lah kita pilih sebab tak ada sebab dia adalah ion yang sama so of course lah dia yang akan terpilih untuk dinyacas. Okey, penerangan dia. Kita tengok penerangan. Okay, macam cikgu ajar sebelum ni, penerangan dia kita kena buat kotak lah. Ha, kotak jadual. Jadi memudahkan awak untuk jawab dalam soalan esay nanti. Okey, elektron. So, elektron ada dua lah. So, iaitu anode, positif dan juga kettle, okay, negatif. Okey, kita tengok. Ion-ion yang tertarik. Okey, ion tertarik di anode. Okey, ion tertarik di anode tadi apa? Okey, anode eh. Anode. Okay, ion klorida dan juga ion hidroksida. Klorida, okay, ion klorida dan juga ion hidroksida. Manakala ketat tadi H+, plus. H+ saja eh. Okay, ion terpilih macam cikgu dah ajar tadi, yang terpilih adalah yang lebih rendah dalam siri elektrokimia sebab dia larutan cair. So OH- yang akan terpilih yang ini H+. Plus. Okay, sebab dia kenapa? Okey, sebab dia apa tadi cikgu, cikgu cakap? Okey, OH- terletak di bawah Cl- dalam siri elektrokimia. Okey, yang ini tak adalah. Tak ada tak adalah sebab dia sebab dia tak perlu. Dia tak ada kita kata dia tak ada pasangan yang lain sebab dia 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 sahaja yang hadir di situ. Okey. Okey, seterusnya. Okey, kita seterusnya kita buat persamaan setengah. Okey, persamaan setengah. Ah, ha, persamaan setengah ni yang cikgu yang kita dah belajar sebelum ni, iaitu dia melibatkan lepaskan elektron ataupun terima elektron. So hidroksida OH minus. So OH minus cikgu cakap kalau OH minus ada ada negatif ni dia terlebih elektron. So terlebih elektron nak neutralkan dia dia mesti lepaskan elektron. So bila dia lepaskan elektron dia akan jadi ingat lagi tak hidroksida dia akan jadi gas oksigen dan juga air. Okay, gas oksigen dan juga air ini dia punya dua hasil bagi nyahcas hidroksida dan juga dia lepaskan elektron. Okay, macam biasa kita kena seimbangkan. Okey, seimbangkan bila seimbangkan dia, ajak, dia akan jadi kat sini. Okey, di sini kita tengok okey dua hidrogen. Okey, dua hidrogen ni tiga oksigen. So nak mudah kita jadikan oksigen ni empat eh, kita jadikan empat. So kita darab dua kat sini. Okey, dua. So kat sini dah jadi 2, 3, 4, 4 oksigen Hidrogen pun dah jadi 2 darab 2, 4 Sedangkan di sini 1 oksigen, 1 hidrogen Macam mana dah jadi 2, 2 ni 4 Darab saja empat. Okay, so sekarang ni okay, okay, uh, unsur semua dah dah seimbangkan 4 Empat oksigen, empat oksigen, dua tambah dua empat, empat hidrogen, empat hidrogen dua dua empat. Okay, sekarang kita nak seimbangkan cas pula Okay, sebelah kiri, okay, cas jumlah cas dia empat negatif negatif empat. Manakala sebelah kanan ni, sebelah kanan ni berapa? Ini kosong. Oksigen kosong kan? Cas dia tak ada. Air pun kosong. Ini satu. Macam nak jadikan negatif 4 jadi jadikan negatif 4 So ini kita kena adjustkan elektron darab 4 So dah seimbang Okay eh? dah seimbang dekat uh, setengah dekat anode Dekated pula H plus Okay, H plus eh. Okay, positif. Positif, dia kurang elektron. So, kalau kurang elektron, dia akan terima elektron. So, bila terima elektron, dia akan jadi gas hidrogen H2. Okay, seimbangkan sebelah kanan 2 hidrogen sebelah kanan 1 hidrogen darab 2. Okey, sebelah kanan kosong. Kita boleh hjazlah sebab tak ada elektron kosong. Sebelah kanan sebelah kiri pula 2 positif dengan 1 negatif. Macam mana nak jadikan kosong? Kita adjustkan elektron. So 2 positif kita tambah dengan 2 negatif jadilah kosong. Okey dah seimbang. Okey, sekarang ha, baru kita masuk di segi redox. Okey. Okay, setengah hari. Kalau setengah kita, kita okay, sebelum kita tempat, cikgu tak ajar tentang redox ni. Yang ni kita tambah redox. Okay, jenis tindak balas. Okay, jenis tindak balas. Okay, so kalau yang ini, lepaskan. Lepas elektron sebelah kanan. Hidroksida lepas elektron, kita kata dia mengalami tindak balas. Pengoksidaan. Ha, pengoksidaan. Okay, manakala hidrogen ni, dia terima elektron. Terima elektron, kita kata dia mengalami tindak balas penurunan. runan ha, inilah kita kaitkan dengan redox ni. Okay, seterusnya. Okey, bila ada proses mesti adalah ada agent. So kalau hidroksida ni mengalami peroksidan, kita kata hidroksida ni dia merupakan agent penurunan. Ha, manakala ion hidrogen ni dia mengalami penurunan dia adalah agent pengoksidaan. Ha, sebab agent pengoksidaan, sebab dia yang menyebabkan hidroksida ni uh, teroksida menjadi oksigen dan juga air. Okey, faham eh? Kita okay, kita sambung lagi. Eh, belum habis lagi tu Kita sambung lagi. Okey seterusnya kita di enat getter kan. Enat getter. Enat getter. Getter negatif. Okey. Okey seterusnya kita tengok dari segi uh, hasil. Okey hasil pula. Okey apakah hasil di enat tadi? Hasil di enat tadi adalah oksigen dan juga air. Tapi air ni kita tak, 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 boleh nak kita nak tak, kita tak nampak kan. Jadi kita kata oksigen saja. Okey hasil dia adalah gas oksigen. Oksigen. Molekul oksigen ataupun gas oksigen. Kita molekul oksigen lah. Okey manakala hasil diketat adalah H H2 iaitu molekul hidrogen ataupun gas hidrogen. Molekul hidrogen. Okey seterusnya bila ada hasil mesti ada pemerhatian. Pemerhatian. So apa pemerhatian bagi oksigen? Okey, pemerhatian dia get oksigen adalah gas. Okey. Ataupun kita kata gelembung gelembung gas tidak berwarna tidak berwarna terbebas. Okey, terbebas adalah hidrogen. Hidrogen pun sama juga lah. merupakan gas yang tidak berwarna. So sama juga pemerhatian dia. Gelembung, gelembung gas tidak berwarna, berwarna terbebas, okay, terbebas. Okay. So sekarang kita tak tahu. Oh, Dua-dua pemerhatian sama. Gelembung gas tidak berwarna. Ini tak berwarna, ni pun tak berwarna. Macam mana kita nak pastikan mana oksigen mana? hidrogen. So, mesti ada ujian pengesahan. Ujian pengesahan. So, ingat lagi ujian pengesahan mesti ada tiga step kan? Ujian pengesahan. Yang pertama, ujian gas ni. Yang pertama, kita kata kumpul gas dalam tabung uji. Okey, yang kedua, ujian dia. Apa ujian dia? Okey, ujian dia adalah kalau oksigen ni kita guna kayu uji menyala. Eh, sorry, berbara. Uji gas menggunakan menggunakan kayu uji berbara okay, pemerhatian dia adalah pemerhatian dia gas menyalakan kayu uji ha, gas menyalakan kayu uji itu untuk oksigen manakala untuk hidrogen pun sama juga lah yang pertama kumpul gas dalam tabung uji. Okey kalau hidrogen kita guna kita guna kayu uji apa? Kalau oksigen berbara, kalau hidrogen menyala. Uji gas menggunakan kayu uji menyala. Okey menyala. Jadi okay, pemerhatian dia okey apa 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 yang kedengaran bunyi pop kedengaran. Okay, ini dia punya pemerhatian. Okay, apa yang berlaku di anak dan di kita. Okay, lastly, yang terakhir. Okay, bila ada persamaan setengah, mesti ada persamaan ion. Okay, persamaan ion. Okay, tadi ada dua persamaan setengah kan? Okay, kita kena balik pada jadual, balik balik tadi lah. Mana tadi persamaan setengah tadi? Okay, ini persamaan setengah ya. Okay, tak apa. cikgu tulis balik lah. Sepatutnya kalau awak tak payah tulis lah sebab dalam satu jadual kan Tapi sebabkan buku cikgu ni kecil, okay, cikgu tulis balik Okay, di end tadi Okay, di end nut tadi End nut and cathode Okay, end nut cathode Okay, di end tadi Dia punya sumat setengah tadi 4 OH- Menghasilkan O2 2H2O dengan 4 elektron 2H2O Manakala di cathode tadi 2H plus tambah 2 elektron menghasilkan H2. Okey, persamaan ion kita nak gabungkan dua-dua ni. Okey, kita nak gabungkan dua-dua. Okey, nak gabungkan dua-dua macam mana? Ada padang barisan. Okey, nak gabungkan dua-dua kita kena uh, samakan bilangan elektron. So sebelah kanan 4 elektron, sebelah kiri 2 elektron. So macam mana? Semua ni kita darabkan dengan 4 semua ni eh sorry semua ni kita darabkan dengan 2 sebab kita nak jadikan 4 elektron so 2 darab 2 dia akan jadi 4 um, ok so semua ni awak darab dengan 2 eh so 2 darab 2 akan jadi 4H plus 4H plus elektron 2 darab 2 4 elektron hasilkan 1 darab 2 2H2 so ini dia punya persamaan yang baru ni tak ada dah lah okay, kemudian baru kita gabung ah, uh, sebelum kita cancel 4 elektron boleh cancel dengan 4 elektron so yang kemudian dah sudah kita gabungkan sebelah kanan sebelah sebelah kiri persamaan kita gabungkan sekali sebelah kanan persamaan kita gabungkan sekali so 4 OH minus tambah okay, dia satu je kan tambah kat sini pula 4 H plus ok tak ada lagi menghasilkan O2 tambah 2 H2O tambah 2 H2O Okey dah selesai. Okey, so kita kata persamaan ni dah seimbang. Okey, inilah persamaan ayon. Okey.